sinyal Rami, Rania lagi. Lu ngerti ya? Hey, bye. Siap dong Rami dia. Berkuaran di sana. Kira gitu. Si ni kelakon orang terus. Alangkah nama. Boleh. Kita boleh kerja macam tu apa? Boleh. Ya. Alangkah. Alangkah. Ni yang dah ijar ni tapa jantan nak katakan lah. Boleh nama. Kerja kita. Tapa jantan ni. Dah ni. Aja sekolah juga lah. Malah kau tinggi. Kalau panagan ini kan orang yang mana? Telalra. Hey, ayu bayi kil raman sil kadra. Ya, kamera lah kau ni ada. Suri leh dengan gua cerkan war terlalu. Suri Morning warna mana? Dia.
వంశీ వాటేసుకోమంటారు నిన్ను. సూర్యుడు ఎదురుమన్నాడ్రా ఇటు పడుతుంది మళ్ళీ ఎంత కేమైనా ఆ ఏడుకి తట్టుకోలేదు చాలు లేక.